你这个六星妖怪还是多，蹦不得给蹦不得好害人呢，好蹦害人。还是你买不成，还那么些还在那么着呢，好久不得还那么还那几只狗，搞得给蹦一把，快打巴西了，刚拉个什么刀人，刚拉个刚拉巴西么那刀人呢，买这个英国人不那么着他把说了没没，还那打那把牙的把羊杀提把米汗没不羊刀了没，还那打那把牙的羊蹦呢，还在那买羊的买这个，快那么一个好蹦好蹦刀人。我没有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 我没Bang tu lah musik kita ada transfer tau deh. Macai bang, macai bang saya nak tu air persen tau boleh apa. Manipur, neng tau nak pan bang Manipur saya, aku ini ni nak kalam bersih. Macam ni naik tu persen ni, aku ini boleh ramdre. Siapa dia yang ukan? Tapi ni MLA orang kan dia yang ukan. Eh, kau ini mana? Aku ini Manipur saya, aku ini ni harga. Kau siapa? Kau kerajaan sih na. Aku mengdi penjara roy. Kau kabinet minister apa lagi?Lam si ukuran dalam sanggup tak patah pi bangam kedra. Sosial pun tak patah dalam sanggup kata kau syarikat sih pi bangam kedra. Kau macam ini nupa amat dalam sanggup mama kata ni sang. Poi nama kata ni sang ukuran dah sandel dah sosial pun tak pi bangam di. Emel topi. Poi nama kata dalam sanggup mama kata pi bangam dia kau syarikat sih lah ni. Macam ini masa amat dalam ukuran dah sandel dah or tameng long dah or sosial pun dah dalam sanggup mama kau patah pi bangam dia.Manipur ke assembly se Bharat ke constitution da majority carries the vote hari. Apa ini pun hilang se. Apa ini pun se phalla ke phamim ni. Apa ini siapa ayat se da. How mana soi tau dari se nampak yati. Assembly se kan lagi no Singh Mee. Singh Mee assembly. Manipur se kan lagi no 92% assembly ni. Aini hari buat apa jahaya kita hangau.Apa yang rosim Manipur itu bill lama pas tau kita Singh ni yang mungkin swaya udah dia jadi. Ekcem Mani bill pasagi nata na, atau ini billnya udah. Masih kamu muka anda ini oh Manipur sih banggi sih, bang sih sih bang orang dengar bang sih sih kau tapak dia thadar ya dengar. Maya bang thadar ya sih sakhi pira uro. Mana luar yang buok tu apa yang luar ya? Mana tham tu yudo sih kau cai kau thadar.Bang transport orang ni kok bang do? Macam ini bang sih dah transport macam ni bang. Hau sih dah buat kari hari ni. Hau nak buat hari ni. Try dia orang sih. Hau orang sih. Krisan noy dia. Hau orang dia macam ni. Hau orang mah orang macam ni. Noy dia orang dia. Hau sih kau macam ini nasi. Hau orang tu dia. Kau di mana tu? Emel aku sih di mana tu? Bayau ni. Kau hau orang jaga. Hau orang jaga. Loxing tu kerana leher ni. William ke tribun noy dia pih leh loxing.Akuin Manipur sih, na hana ke sana mahir lining dah usah tena. Singmi jami sih, cepat mana lining dah nampak. Sandidas kosai itu lah amdra pak. Bharat sih, akuin mai tayi lapan kani. Bharat ki konung deh Delhi tu, opisar orang iba mayam sih, akuin roy boy kata uye. Kalau aja, akuin aman lamchal lu dana ko. Lamchal lu dana ko sih roy klarte hanu boy tu. Manipur sih, kaya kaso asang ku nampak. Hana ki bangno orang, mana mesti ki bangno pangde. Hana ki bangno roy boy kani ko, iba sih mana alam macam ni aku. Si kari kini no.Loxing hai baca kerana dia lagi Bible lagi lah. Loxing kerana dia lagi Kristen itu lagi lah. Kristen itu lagi loxing lah. Aku ini ni riba boros eh. Orang sana amat tu mungkin lagi semua angkat hati ada unatte. Aku paksi tu pasah apa ada unatte. Aku ini brand tak. Loxing amat tak lama nak pirak amat anda. Isor ini boros ini loxing mana pirakan. Aku ini isor ini loxing pi bani matu ini marah na. Fourteen century tu mampir selam tu Amerika na pithri pi tu top boy.Kristen country pun ada mana pithri pi dah top boy. Loxingi panggil na, ishor na people loxingi panggil na. Manipur dah bang kampu dah loxing pisan kere. 92% reserve tu sangkere, aku yang tu lagi bayar kere. Reservation ni je Bharat tak 49 degi hand bayar dia. Reservation ni di 50% degi hand bayar dia. Mau di 49 ni makah tahu ni. Manipur di 92% reserve ni. Punya yau ba, Manipur ni map sih punya India dah yau punya.Aku ini 49 bodoh rezap tau tau ni apa, aduh bu, aku ini bangun ni dah, 92% tau sendiri. Assembly tu bu, aku ini puna logo, wajib tu bu,
how am I going to do this? Yeah, this is gonna to throw me more content. I put by poor doctor. Don't sell them the object. He later come this way to the D. Bill Pastor was a governor. You way at the Torum. Can you move by lady? I don't know. Honorable Chimination. What old enough? Upay later than up. Pin the Pedra Man and Angelito. Mazukanga Abba. Oh, who's you kanga Abba? Other money push a canagil lam no, bungil lam ni, bungay the canal, no, Christians are pushing to the. But do I tell you? Masih cakap tak lepas Kristen aku ibu, mina tati tahu ina tahu ya bro, aku di bang dayau di, aku di show nak kau topi bani, sing ni sing nari sang ke sing lah, lai way kerba ipai pu, aku ina regat tahu jawab aku politik yang guru, nari sang ke sing lah, aku wang jing dah normal search mai thado lekai na, search pun mai tharu raba, search pun nung na tharu raba, nupa nupi tu mampun sih tu miwar raba, mampun sih tu mai pakam tu raba. Adun aina, makoy pun nuksi mana? Makoy kita mai tak gaya lah teror. Amu dum sani. Makoy di kat pam thok pakar lah kat dum sahi mana? Kat supera lah itu. Church mana mai siapa dah makan? Church member sih na home pun lah itu kerip terlah itu. Aduh bu, ishore ki property mang tahan baca ishore na dandiya dum pi. Masih dah ini 50 years ki matad Christian wera. Abni lah ini khangi wera. Aiy Christian itu ki history amna khangi? Christian itu nak kari, tolak kani, ayat na hijab itu kari, pirak kani hebat saya duka ni. Madu na maram waraga, Christian itu sini hawa ya ada berharman, mai tanggul man, mai fuh merta mai tanam ta sanggarba, ngahal ayah mau kari warakian. Lekai mam tu si lekai fuh na mak tu si mai tanam mam ta haram niko, mai tanam mam ta haram ni lekai fuh na mak ta. Ishwar ke thawrang ni, kari kita mak ta, ayat na mafam si lepcheri bayi Christian mana lepcheri bayi wakhal je, emel emoi na kari khali. Manipura Wangjing Tenta Kendra da Bhot Mari Rakkara Avani Mari Rakshi da Bidhe Vamai Transpat Aung Tiyam Emaar Ama IRB Ma Wazama Aibu Thina Thina Ngangba Bidhe Aibu Thina Thina Ngangba Wazase Aibu Transpat Vata Uthok Tiyam Manam Da Aigi Rajaniti Se Development Ke Nera Aigi Shona Meebu Dandi Peeba Ya Tiyam Dandi Di Shona Peeba Dau Ni Aidi lepas awak masuk kan, bagi dia makcik dia ikhwan, bagi dia makcik ibu, mian ni ML oleh nak kan, bani mian bukan DP na, zazoi nak kan, bani TS. Aidi ishore ki bagi dia tahu dia. Masihna, mana muaraga? Bukan mari rak ishore nak hal. How jisua aidi aning baru ibas ye. Aidi ML sel muaraga Bible trend ye, baca aidi target aidi aning mana? Bible trend ye lagi nungai na. Hingga ni ye ibas ye aidi aning baru aidi panthung ni, yaudur ibas panthung ni. Metrik pastor apa nombang cara helal ni, cara helal ya, kos. Jadi orang mapan punya. Metrik pastor apa isi cara adum helal ya. Aina hujah hai tuan kisi mai biar si maru pang si murni tapi horo. Kristen orang jadi lahir apa ya dia ko. Kristen orang jadi lahir apa ya dia. Masih shorn hai ben. Yangu metrik siapa tu seven ber seven dah. Nang nang ni apa pun amuk pikan hai ben. James siapa tu one ber five dah. Lawsing wala di hai rau kuda tu pira ke hai ben. Aini kuda kuda tapi yang mana tadi? Aini dalam sini kita bahasa topeng khandra apa? Soalnya orang yang sastra juga hai James chapter one di verse five na, hingga ulo singpi kene hai, aini mana mungkin PBU, aini nganggur dari bawah si PBU, aini tahu dari kita bahasa tapi hai apa macam tu? Kuda tu dompi ni, pirak pagi mampan lah, jadi ni itu. Aini naha memel kah pada 2003 pada, gubernur supamba, siminisa supamba, army atau supamba, chief secretary atau sang memang supamba. Aidi dukan yopio lama ni bahan, yopio lama tu kau lekai na boh lepu lepu bener. Kara ba, yopio ni mana mungkin asal asal mereka tu dari kariwang ang tu ni, kalau kita pangnadi anu mesti wah si ang daya drama. Mereka tu traditionally by convention aidi kira ni mana welcome pido ba. Aidi dari home department ni mayang tu orang tak pelai, sah orang swabiat dekorn. Ada isu kaki orang ikan ira pira mune na jual orang mah iya kan, si dia. Aisyu prayer setau ba. Tangkun lumbu itu ni April ki, pownat dia se. Tangkun macam tu prayer tau bai. Soalnya bawa ini naga, ini kerim khang dekari, macam tu ini naga nama bai si PO ada. Aku ini lay kurang budi, aku ini iru jadra su, mafam khandra su, kerai jadra su, letrin jadra su kurang budi mian aku kong ham ham. Yang demokrasi ni, aku ini soal si yang demokrasi. He set kira, set loida, cendol nam kira, nam loida. Anytime ni, anytime people matam pun ham lekapa. Demokrasi. Demokrasi sekarang dah hilang. Ini Bharat ki demokrasi je. Bible dah hilang puni. Bible lese demokrasi ni. Lepas ini paham he ni kan? Taklong pilih ni. Tangkun itu sih dah. Nampak wajah taklong pilih ni ko.
ada itu puri dia ada lah ini tak na hokal lagi kolom thapa pikau ini thapa pikau lagi kolom thela ini kolom aduh sahih pun tak puri thela kolom jelah orang ini sahaja ini pownah dia nombi tu dah isu angang ba ini welcome tiba welcome happy ba loi bagai si kari tau kau as ini nombi tu dah pasai ni ada ini senang nak tak mahu semua orang jadi thora gai si khusyuk jadi thora ga tak jadi thora khusyuk jenisan hau kip di situ jadi thora khusyuk Isi merabai je, thora kucah sepuluh jenama hingga amtu panjang kereta hai. Aisyu pambakar, aisyu tu ngam panjang kereta. Apa je sorah hing bani ko? Mayam aisyu jahari tu. Aisyu nahari bat isi senang isi. Rasmiti kuwa ngam boleh dia khusyuk kerakam. Nakkan dek kuasa oih dia macam kerak yau terhadi khusyuk aja. Bor kau yati. Masih ke dah isi tadi. Si dia thamu oih oih bani lesan sini. Isuari oih bani ini oih dia mengang boleh yati sini. Seras malu oih dia mengang boleh yati. Masih kita dah esok di Ishwari kita dah esok, na ini ngang ini saya, kau itu bapak ngang bayar di, aduh na, Ishwari nak kari hari, nang na, aibu, hanggam maru mutang cawan thajar, Mark chapter 11 ki, New Testament ki, Mark, apa parado ki, chapter 11 ki verse 22 sih dah, masih aibu verse ni, sih dah nang na, aibu hanggam maru mutang cawan thajar di, cincau usah samudera tu kumdhan bi kehai. Ishwar hari ni ko, Prabu Yesus Kristus macam mana direct hari ni ko. Yesus Kristus je kau gitu lain ni, dana mina bumi kita mina happy kita lain ni dana, mina bumi ber happy ber lain sendiri, bumi kita masih tangkaian payah ni. Kau ni cawat dalam mulut. Mak macam mana, nang na, hanggam maru mungkin cawat na thasa ladi, nang na ni ber boleh bi kehai. Lain apa yang ibrosi dabo? Aini nak kunjungi dana ni berupa atau aini, metrik pasar apa aicara helapone, nombang nombang cara helapone nene. Ini aksi apa kunjagi yang naik ni iba? Masih dari hari itu loy piraktan hujit, tapi makan ni idre. Loy lagi le, dari itu lagi le, impan dari le, wangjing dari le, cekuk dari lagi le, kungkung nama siapa ini? Industrial village nama siapa? Ko aji koksi siapa ni ko? Karena lagi makan na, mak sekitar 11 ki, verse 22 ki verse tu na. Ani siapa dah? Malakis sekitar 3 ki verse 10. Aji ini na sangat kat lu, aji na halal piraktan thambam lagi loy. Kau dah thambam lagi. Aiy, cina umapan kau. Kau bapa na, cina umapan cina lawu payudara tu piram di. Kau bapa sih nak kunda. Lawu payudara mau cina umapan kau pun sih piram di. Yumhamba mamam di piram. Lain apa yumhamba mamam di piram. Yumhe palak paga, nongan muka tongan caro orang itu. Aiy, cina luhong bayi kau yang dilupa lising taruk taram ni. Kau nupi cina lupa mangsam dari sing lesana liam sih lapa. Hei luhong apa dahnya? Kau bapa na tongan cawan inthora mina nuwamu dulu pas sama tandra, dekoi kamai hindi. Nang liksa kairu kita, kairu sih kairu kita. Aham dah yarakti. Kau bapa nupa sih, bapa mesti bor sab zala. Hei, bono lik kai sih hari sih bor. Aduh, dah nupi thajan bangga menupa doai woi. Nupa sih ko, halam sih ko nupi na. Hei, thajan bangga mandra ba ina kundre. Nupi thajan, kata uniko. Aduh, nak kari hari. Bible ki bersta. Mark chapter 11 ke cincau tu kumthan gani, tahu betul bu? Nang na cincau tu kumthanam dah itu, nang na nuksi daba, mido kopi rabu, nang na nuksi daba mize, yang Kristen itu aje, hujan kau Manipur tu mai tadi na Kristen na kau bu, tadi tahu ini yang ini aje, kau na khali sekarang mui na yang ini aje, kita dari orang ko, aku ini yang na bapak tu thambaya dia, Kristen na kau ini yang na bapak tu thambaya dia, aini yubthang na bapak tu, siapa bapak na nuksi kata bu? Aiyi marup tu, isham aku nang nuksi kata apa? Aiyi bo tiada tiada cai bo bhiti ab tu. Telepon am doro, di sisi bhiti ab sini, ukurun dah tahu, tapi orang tahu dah. Kure nak payah kata uner. Aiyi tahu ke? Aiyi bhiti ab tu nuksi. Nuksi bagi mapana, bhot mari rak. Kaa pengam halle. Bible ke wahai si kiam cumi. Aduh na, nangi yang nabo tu kok terapa? Bor pangdre. Aikoi na baitai bo nuksi terapa? Aikoi na Hindu bo nuksi terapa? Aikoi na Cingmi bo nuksi terapa? Koi bor pangway. Maitai Kristen dia amlu bani, ya am hari sini section dah cerita di bor semua bang dia, aina sangyang tau bagi kang bani, aini 1993 lagi aini sangyang tau orang lahir, aduh aini semim dah khanda teriak, aini kayum dah nampu dah, ngaksan ngan CPI lagi frame yuk kelapa aini Kongres ni lepik baku, as kerut tau hari sini, kerana aku mula jenung dah thara khanda dah unyah baku, aini kayum dah nampu dah, aini imana bakar kau re, aini thangna ni saya kemarut ni masih aini tu secara mina sih tahu, mai masak kari tau tulup sahur susahan ke. Aiy, masih tetap dah ikut luna tu tidak sekian. Hoi, biar tu. Tha makham jangan mahu doa nuam.
Kalau orang kaya ni yang lupa lesing pun kira samin nere. Tahu nang buat ibu, tapi nak tak nuksi saja. Aku nak tak nuksi saja nang. Aduh, nang najib ibu nang tak kani makhluk aja lah. Hujan nuksi nere.